Selamat sejahtera dan salam Satis Jiwa. Didakwa menjadi hamba seks bapa kandungnya sejak Julai tahun lepas, seorang remaja perempuan berumur 17 tahun di kampung Sinjan, Kuching tampil membuat laporan polis. Menurut Ketua Polis Daerah Kuching, SCP Abang Ahmad Abang Julai, suspek juga mengugut untuk mencederakan mangsa sekiranya perbuatan keji itu didedahkan. Susulan laporan mangsa, polis telah menahan suspek yang berumur 40 tahun di kampung Sinjan. Lebih mengejutkan lagi apabila jenayah keji ini diketahui ibu mangsa namun tiada tindakan diambil bagi melindungi anak perempuannya itu. Mangsa turut laporkan hamil 7 minggu selepas membuat pemeriksaan di Hospital Umum Sarawak baru-baru ini. ACP Abang Ahmad yang hubungi pemerintah RTM di Kuching turut menedahkan pihaknya turut menahan ibu mangsa yang berumur 37 tahun bagi tujuan siasatan. Kes disiasat di bawah Seksyen 376B Kanun Keseksaan kerana melakukan sumbang mahram. Projek penyambungan Jalan Pen Borneo Fasa 2 dari Miri ke Lawas sepanjang 102 km bakal memendekkan masa perjalanan khususnya Sarawak ke Sabah dan sebaliknya dan juga pengguna dari negara jiran Brunei Darussalam kelak. Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Dato' Ali Hamzah berkata, perbincangan lanjut dengan pihak negara Brunei Darussalam kini dilaksanakan bagi menentukan lokasi kompleks kuarantin Immigration dan Custom CAQ dan pengurangan cop pengesahan pemeriksaan keluar masuk di kedua-dua belah negara. Jadi rundingan kita ialah untuk menentukan di manakah penemuan dari segi CIQ point tu, highway itu di mana, dan juga dari segi kemudahan CIQ ni. Pasal kita dapat tahu yang sekarang ni kalau ikut kemudahan yang sedia ada, kita ada cop di dua-dua bahagian, saya rasa 16 kali, dan kita cuba runding dengan kerajaan negeri Brunei bagaimanakah cara untuk kita sama-sama kurangkan dari segi cop kalau boleh, ya, kalau dibenarkan mengikut undang-undang negara masing-masing. Beliau ditemui pemerintah selepas lawatan ringkas ke Kompleks Kuarantin Immigration dan Custom Sungai Tujuh Miri sebelum ke negara Brunei Darussalam. Lebuh Raya Pen Borneo sepanjang kira-kira 2,239 km itu dijangka siap sepenuhnya tahun 2023. Mengenai Kompleks CAQ Sungai Tujuh Miri, beliau berkata pembangunan fizikal perlu dilakukan khususnya menambah baik ruang pejabat agar memberi keselesaan kepada anggota yang bertugas. Masyarakat di luar bandar tidak pernah diabaikan dalam pelaksanaan pelan strategik dan pelan tindakan program promosi kesihatan bagi memastikan taraf kesihatan penduduk luar bandar dalam keadaan terbaik. Menteri Muda Kesihatan Awam Datuk Dr. Jerib Susil berkata, terdapat pelbagai pendekatan telah digunapakai untuk memastikan aktiviti promosi kesihatan mencukupi pelbagai kumpulan sasar. Antaranya program Tunas Doktor Muda yang memperkukuhkan kemahiran guru-guru di prasekolah, tadika kerajaan serta swasta dalam mendidik anak-anak berumur 5 hingga 6 tahun tentang kesihatan asas, manakala program sama bagi sekolah rendah dan menengah akan meliputi semua sekolah termasuk di luar bandar. Selain itu, program Communication for Behavioral Intervention, COMBI, dan Komuniti Sihat Perkasa Negara COSPEN telah menetapkan sasaran pembangunan healthy setting di dalam community. Tambahnya, pusat promosi kesihatan juga akan ditubuhkan untuk meningkatkan pengetahuan dan kemahiran selain mengubah sikap masyarakat ke arah gaya hidup sihat. Datuk Dr. Jerib Susil menjawab soalan daripada Adun Telang Usan, Dennis Ngau dalam persidangan Dewan Undangan Negeri Sarawak di Kuching. Mesyuarat kedua bagi pengkal pertama Dewan Undangan Negeri Sarawak ke-18, Ali Lamberi bin Lamat, dalam pembahasan semalam gesa kerajaan dan kementerian berkaitan untuk membina lebih banyak menara telekomunikasi dan menaik taraf menara sedia ada di kawasan Lamber. Katanya, keperluan untuk kemudahan telekomunikasi seperti liputan telefon dan Wi-Fi rangkaian mudah alih sememangnya amat diperlukan penduduk untuk perhubungan dan akses maklumat yang memanfaatkan pelajar. Adun Kerian Ali Biju dalam perbahasan mencadangkan kerajaan melalui Jabatan Pertanian untuk memesatkan sektor pertanian di kawasan Kerian, terutamanya status pencapaian perancangan penanaman getah di Ulu Awit Kerian yang sepatutnya 6,449 hektar namun hanya ditanam pada keluasan 349 hektar sahaja sejak 5 tahun lalu.
Selain itu, ahli juga meminta kerajaan mengkaji langkah untuk menstabilkan harga pasaran lada hitam dan lada putih yang turun mendadak sejak 4 tahun lalu. Ahli Dewan Undangan Negeri Ngemah, Alexander Vincent, mencadangkan agar projek hidromikro dilaksanakan dalam dua lokasi iaitu Sungai Malok dan Sungai Gelagau. Katanya, walaupun projek bekalan elektrik luar bandar BELB membekalkan elektrik kepada kebanyakan kawasan yang boleh diakses oleh jalan raya, terutamanya di sepanjang Jalan Nibong Tada, terdapat kawasan yang tidak boleh diakses jalan raya seperti Sungai Ngemah yang amat memerlukan bekalan tenaga elektrik. Kawasan itu meliputi rumah-rumah panjang iaitu Rumah Salang Anak Manggau, Rumah Jimmy Anak Jara Warantau Lugau dan Rumah Magal Anak Tukau selain Lubuk Tanjung dan Ulu Ngemah. Sementara itu, Kementerian Perumahan diminta untuk menimbang semula berkaitan tapak perumahan di daerah Song yang masih kosong sejak lebih 10 tahun lalu. Adun Katibas, Dato' Ambrose Belikau Enturan memberitahu tapak itu boleh dibangunkan menjadi sebuah kawasan perumahan. Antara projek perumahan yang boleh dibangunkan ialah program perumahan rumah mesra rakyat, program bantuan rumah, program perumahan rakyat dan juga perumahan rakyat Satu Malaysia. Adun Batu Danau Paulus Palugumbang pula mahu pihak berkaitan menyelesaikan isu tekanan air rendah di kawasan Batu Danau. Selain itu, kerajaan turut diminta memandang serius terhadap masalah sekolah daif di kawasan itu. Katanya, hampir kesemua sekolah di kawasan itu diperbuat daripada kayu yang berusia lebih 20 tahun dan memerlukan penambahbaikan bagi memastikan suasana pembelajaran yang selesa kepada anak-anak. Kerajaan juga diseru memberi penekanan terhadap soal keselamatan di kawasan perindustrian Samalaju memandangkan ianya merupakan aset kerajaan dengan anggaran nilai RM150 bilion. Adun Samalaju Majang Renggi mencadangkan agar sebuah balai polis kelas A dibina di tapak tanah seluas 10 hektar yang telah dikenal pasti di Taman Perindustrian Samalaju. Selain itu, perkhidmatan bomba dan penyelamat juga amat diperlukan di kawasan itu bagi memberi keselesaan kepada penduduk, para pelabur dan keselamatan harta benda. Menteri Kewangan Kedua Datuk Seri Wong Soon Koh menyangkal dakwaan Ahli Dewan Undangan Negeri Pujut Dr. Ting Tiong Chun berkenaan defisit dalam bajet negeri 2017 yang berjumlah RM2.813 juta. According to his calculation, Yal Ali Ampung Umar for Pujut, he said it is not a deficit of 385. In fact, it is a deficit of 2,813 million, meaning 2.813 billion. Datuk Seri Wong Soon Koh menjelaskan Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satim semasa membentangkan bajet negeri Isnin lepas mencadangkan sebanyak RM8.134 bilion dengan defisit belanjawan sebanyak RM385 juta. Beliau turut menyatakan hasil negeri bagi tahun depan dianggarkan sebanyak RM5.321 bilion manakala kurang anggaran perbelanjaan biasa pada RM5.706 bilion dengan defisit RM385 juta. Beliau bercakap dalam sidang media di Dewan Undangan Negeri di Kuching. Datuk Seri Wong mengulas kenyataan Ahli Dewan Undangan Negeri Pujut Dr. Ting Tiong Chun yang mentafsirkan bahawa defisit negeri akan berada pada RM2.813 juta dalam perbahasannya di persidangan DUN Khamis lepas. Peruntukan RM1.9 bilion lagi masih diperlukan daripada Kerajaan Sekutuan untuk membina beberapa jambatan bagi melengkapkan jalan pesisir. Antaranya Jambatan Lasa, Batang Paloh, Jambatan Batang Kerian dan Jambatan Rejang. Menurut Ahli Dewan Undangan Negeri Sadong Jaya, Insinyur Aidil Lariwu, pembinaan jambatan tersebut selaras projek Lebuh Raya Pen Bonyo. There are still seven more bridges. Seven more big bridges need to be constructed to complete the whole connectivity. Ujarnya setakat ini tiga buah jambatan telah diluluskan dalam rancangan Malaysia ke-11 RMK-11 iaitu Jambatan Batang Rambungan, Jambatan Batang Lupar dan Jambatan Batang Igan. Aidil berkata demikian dalam sidang media di Dewan Undangan Negeri Sarawak di Kuching. Beliau turut berharap agar peruntukan yang diperlukan
akan diluluskan memandangkan pembinaan jematan tersebut kelak mampu memendekkan jarak perjalanan selain membantu mempercepatkan pembangunan ekonomi di kawasan pesisir pantai. Ahli-ahli Exco Pemuda Parti Rakyat Sarawak PRS dinasihatkan agar sentiasa bekerjasama dan menyokong parti serta kepimpinan Ketua Menteri Tan Sri Dunan Satem. Timbalan Ketua Menteri yang juga Presiden PRS Tan Sri Dr. James Jemut Masing memberitahu Exco Pemuda perlu bersatu padu dalam menguruskan parti memandangkan pelbagai cabaran yang perlu dihadapi pada masa akan datang. Jelasnya, generasi muda merupakan pelapis bagi kepimpinan di masa depan yang mampu melahirkan idea-idea bernas dalam membangunkan parti. Golongan itu juga diseru supaya mengikis sikap negatif yang boleh memecah belahkan parti. Tan Sri Dr. James Jemut Masing berucap dalam majlis angkat sumpah Exco Pemuda PRS yang baharu di bangunan Dewan Undangan Negeri di Kuching. Seramai 15 Exco baharu itu turut menandatangani surat sumpah taat setia kepada parti. Kakitangan Jabatan Muzium Sarawak bersedia untuk transformasi tugasan mereka apabila muzium baharu yang sedang dalam pembinaan siap pada 2020. Setiausaha Tetap Kementerian Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan, Datuk Ik Pohon Juyik berkata, kakitangan jabatan itu harus melengkapkan diri dengan teknologi komunikasi dan maklumat ICT bagi mempersiapkan diri untuk mengurus dan mengendali muzium baharu yang berteknologi canggih itu. Katanya jabatan itu juga perlu mengadakan rakan strategik untuk menjadikan sejarah Sarawak sebagai satu tarikan utama. Datuk Ik Pahun berkata demikian di Majlis Makan Malam Apresiasi Jabatan Muzium Sarawak di Kuching. Sementara itu, pengarahnya Ipoy Datan dalam ucapannya berkata, jabatan itu juga aktif dalam pelbagai aktiviti tahun ini seperti penglibatan dalam program Hari Muzium Antarabangsa di Kedah, peresmian Galeri Brook dan Orang Sarawak dan juga menyertai pameran di Kalimantan, Indonesia. Dalam majlis itu, pesara-pesara jabatan itu turut diraikan dan menerima cenderahati. Baiklah, seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, pada pukul 9 pagi, Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar menyempurnakan Majlis Pecah Tanah Projek Rancangan Memulihkan Koridor Sungai RMKS Batang Sadong di Pekan Semunjan, Lembangan Batang Sadong Bahagian Sewarahan. Manakala pada pukul 9.30 pagi, Timbalan Ketua Menteri Dato' Ahmad Douglas Gambas menyempurnakan Majlis Penyerahan Mobile Premier ke arah menangani kos sara hidup peringkat negeri Sarawak 2016 di Institut Perguruan Batu Lintang, Kuching. Akhir sekali pada pukul 11.30 pagi, Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Dato' Noge Gumbek menyempurnakan Majlis Ramah Mesra Usahawan Tekun dan Taklimat Program Tekun di Redeem Center Kampung Apar Singai Bau. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Untuk berita seterusnya, kembali ke Angkasa Puri bersama Redwin.